Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi di Miyun YouTube channel. Korang hari tu dah tengok aku cat bahagian-bahagian part suspension tu untuk K70 aku tu. Ini aku nak cantum dia, kasih dia jadi balik macam complete lah, pasang. Kalau korang nak tahu macam mana prosesnya, jom layan dulu sampai habis.
Okey, ni keadaan suspension part tadi yang aku dah siap cat, and then aku dah cantum. Okey, itu dia punya taruh end, rack end, steering rack dengan cross engine. Okey, kalau korang suka video ni, korang boleh like, share and subscribe.